Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Alhamdulillah, saya baru beli barang. Okey, kita baru beli tool. Ni tool express. Express sebab apa? Sebab ada kerja urgent nak buat, tapi barang tiba-tiba mesin tak cukup. Jadi saya kena beli. Okey. Video ni, tujuannya saya video ni bukan nak tunjukkan barang saya beli ni, tapi saya nak tunjukkan macam nak charge. Sekarang saya guna kena urgent lagi 2 jam saya akan insya-Allah akan sampai ke site. Jadinya bila beli barang ni bateri confirm tak penuh. Jadi saya kena penuhkan bateri ni dulu. Saya kena penuhkan dia, saya kena charge dalam kereta. Tapi macam mana nak charge benda ni pakai 2 pin? Macam nak charge? Ada cara. Jadi semua bateri saya kena charge. Sebab apa? Nanti sampai ke site project saya dah terus boleh buat kerja. Kena pula nak masuk dah ni. Betul lah ni. Terlebut pun. Jadi bateri memang 2 bar je kan, jadi critical. Jadi saya tak nak nanti sampai site project saya baru nak charge, kejap kan lambat. Jadi saya kena charge dalam kereta. Macam mana nak buat? Mana pula barang ni? Okey. Ni dia. Jadi tuan-tuan, siapa-siapa yang ada kereta tu elok beli satu lah. Kalau emergency macam saya ni, kalau emergency boleh pakai. Okey, cara dia macam ni. Ni letak tepi dulu. Letak belakang dulu. Kena nampak tuan-tuan dengan tangga, dengan DB breaker. Saya nak pergi tuan solar ni. InsyaAllah hari ni ada job install solar. Okey, ni dia punya. Okey, kejap lagi saya sambung. Saya stop dulu. Takpelah, kat sini dah. Okey, kita dah pasang. Nampak tu, saya dah pasang. Cara senang je. Okey, walaupun ni kereta saya, saya pun tak ingat mana tempat cucuk ni. Pula cucuk sini kot. Ni dia. Okey, ni. Ini dia punya. Kita try tengok macam mana. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Kita cucukkan dia. Tutup. Okey. Dah tutup. Letak kat sini. Kita test. Okey, function. Sekarang bateri kereta saya 12 volt. Keluar 222 volt. Kamera tak clear . Off dulu. Kita masukkan. Okey. Kita charge. Apa sebab dia bunyi? Okey, dia tak bunyi dah. Okey. Okey tu nampak recharge. Okey, alhamdulillah nampak. Tuan-tuan. Cantik . Okey, insya-Allah nanti 1 jam, dalam 1 jam bateri akan penuh. Lepas tu nanti saya tukar bateri nombor 2. Bateri nombor 2. Jadi insya-Allah sampai ke site dua-dua bateri sudah penuh. Jadi saya boleh buat kerja. Okey. Saya tak try lagi mesin ni. Okey, beli harga 1600 lebih. Okey, 1700 lah, 1700 dapat yang ini. Dapat yang ini, mesin potong pokok. Dapat ini, jackhammer. Dapat tapping ni, tapping screw punya mesin. Dapat charger, dapat bateri 2. Okey tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak beli yang ni, harga dekat online murah. Tapi kalau nak beli dengan saya, RM300. Sebab apa saya jual RM300? Sebab saya nak kena bayar gaji pekerja, nak hantarkan kepada tuan-tuan. Okey, nampak tu? Alhamdulillah. Charge. Okey, sekian perkongsian saya. Mudah-mudahan
tuan-tuan dapat ilmu dan memberi manfaat terbaik.